Okey, assalamualaikum, selamat pagi. Nampak ni? Siapa tahu? Siapa tahu ni? Ini adalah pucuk, ni pokok lengkuas. Pokok lengkuas. Sana ni bukanlah. Yang ni lengkuas, kan? Ini dia punya pucuk dia tu, daun dia tu yang boleh lentur tu. Kan? Kita lenturkan macam ni, kita potong je bujungnya ni. Okey? Kemudian kita ikat. Nampak diikat dengan batu. Supaya dia condong sini. Dia condong sini. Apa kita nak buat? Kita nak dapatkan air dia ni. Kita dapatkan air dia ni. Bukan satu, ada banyak lagi. Tengok sini. Ada lagi. Nampak ni? Sini ada, nampak? Yang penting jangan patah. Jangan patah. Dia tak boleh patah. Tak boleh patah. Kena elok cantik macam ni. Satu lagi situ. Nampak? Okey, tujuannya adalah untuk ubat batuk. Ubat batuk. Jadi kita dapatkan air dia ni nanti. Macam air ni kelapa, kita dapatkan. Kita ambil air dia tu. Kita just minum. Kalau kita ada batuk. Batuk yang teruk lah. Contohnya batuk dah seminggu tak baik. 3 minggu tak baik. Gunakan apa-apa. Macam-macam ubat tak boleh baik. Cuba try pakai ni. Terus minum saja. Air yang dia ada ni kan jernih. Air tu jernih. Okay, dapatkan 1 sudu. Ataupun 2 sudu je kan. Terus minum. Amalkan tu. Sehari sekali ke 2 kali ke. InsyaAllah boleh. Mengubat batuk. Okay, mengubat batuk. Ikat. Ikat tu. Nampak. Dari sana. Tak boleh. Patah tak boleh. Nanti dia akan keluar lah. Proses ni kita kena tunggu lebih kurang 1 hari macam tu. 1 hari lah. Kita boleh tengok esok ataupun petang garang ke. Kan? Tak boleh nak tunjuk. Orang nak tunjuk pun tak boleh. Sebab tak ada isi dia lagi. Belum ada. Kalau patah tak boleh lah. Contoh ni. Jadi kita cuba lenturkan. Cuba lenturkan yang ini. Patah tak boleh. Okay. So apa konsep dia. Air yang disedut daripada bawah tadi tu. Oleh daun ini. Daun-daun yang ada ni. Akan dibawa ke seluruh batang. Dan akhirnya keluar di ujung sana. Begitu. Ini adalah persediaan tradisional lah. Untuk ubat batuk. Ubat batuk. Buat batuk yang dah kronik, yang teruk lah maksudnya. Maka ubat pun tak jalan, cuba ni. Okey, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Kok lengkuas. Lengkuas. Nampak air dah ada, dah jadi je ke ni. Tengok ini. Pisah tak ada pisah. Pisah. Yang ni dah terlepas. Yang ni dah terlepas. Okey. Nampak tu? Air dia dekat dalam. Nampak tak? Alhamdulillah. Nampak tu ada air dia. Nampak nampak ada kat dalam. Alright. Satu lagi, jom tengok. Dah boleh dia ambil. Tak ada masalah. Selagi dia tak patah. Right. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bismillah.